يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha Alhamdulillah syukur pada Allah Azza wa Jalla Kerana dengan rahmat dan juga lipah kurnia yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan Dapat kita sama-sama berada dan berkumpul dalam majlis ilmu pada pagi ini Dan kita mohon pada Allah supaya Allah Ta'ala tambah dan lempahkan kepada kita rahmat dan juga barakah bila mana kita berada dan berkumpul dalam majlis yang mulia ini insyaAllah Dan insyaAllah pada pagi ini kita akan bahas daripada risalah 40 amalan mudah menurut sunnah Dan hari ini ialah amalan ni yang ke-26 Amalan yang ke-26 ni ataupun sunnah yang ke-26 ni ialah Doa orang yang ditimpa musibah Kita tengok apa yang diletakkan oleh penulis Hafizahullah dia sebut sini berdasarkan satu hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam Muslim. Bacaan bila mana kita ditimpa oleh musibah ialah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa khluf li minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa khluf khairan minha. Dua bacaan. Allahumma ajurni ataupun Allahumma ajurni. Okay. Maksud dia sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami akan kembali. Ya Allah berilah pahala kepadaku dan gantilah untukku dengan yang lebih baik daripada musibahku. Hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Muslim. Okay. Kalau kita tengok hadis ni ataupun bacaan ni Ianya merupakan huraian nabi daripada satu ayat dalam surah Baqarah. Yaitu okay. ayat yang berbunyi ayat 155 lah ayat 157. Allah Taala sebut walanabluwannakum bishai'im minal khaufi waljuu'i wa naqsin minal amwali walanfusi wath-thamarati wa sabirin Tu ayat 155 alladheena idza asabat-hum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaa'ika 'alayhim salawaatun min rabbihim wa rahmah wa ulaa'ikahumul muhtadud ayat 155 sampailah ayat 157 Allah Taala cerita dalam surah Baqarah ni tentang perjalanan hidup semua manusia atas muka dunia ni Allah Taala kata wa lanabluwannakum kami pasti akan menguji kamu. Kalau orang yang belajar bahasa Arab, dia akan tahu perkataan ni ialah satu penegasan yang berbentuk kepastian. Sebab Allah Ta'ala tekan dengan adanya sabdu sini. Walana beluwannakum balawna. Kami akan uji kamu, yang ini pasti diuji. Semua sekali manusia akan diuji. Bishai'in. <tuh> Tapi macam mana sifat ujian tu? Dengan sedikit. Bishai'in. Maknanya bukanlah uji sampai sepanjang daripada umur Tapi ada juga bahagian daripada sisa umur tu Allah Ta'ala jadikan waktu kita lepas ataupun keluar daripada ujian tu Allah Ta'ala kata bentuk-bentuk ujiannya ialah بِشَيْءٍ al khawf Dengan sedikit daripada ketakutan Yang ini perasaan takut Perasaan tak selamat وَالْجُعْء Dan juga perasaan keadaan lapar Maknanya ada waktu kita akan diuji dengan lapar Kurang makanan wa naqsin minal amwal dan juga kurangnya harta benda. Maknanya kerugian. Wal anfus ataupun kematian jiwa orang yang disayangi. Was samarat ataupun tidak menjadinya tanaman yang diusahakan. Ini bentuk-bentuk ujian yang Allah Taala sebut dalam ayat 155 ni yang pasti akan kita lalui. Maknanya dalam hidup kita kita akan lalui ketakutan. Kita akan lalui situasi tak ada tak cukup makan. Ataupun kurang duit, kurang harta benda. Ataupun kematian sebahagian jiwa-jiwa yang kita rasa orang ni boleh beri sesuatu pada kita. Ataupun benda yang kita sayang. Was-samarat dan juga usaha, tanam-tanaman yang kita usahakan. Ataupun binatang ternakan yang kita bela ataupun kita ternak. Akan mengalami kerugian. Di akhir ayat tu Allah Ta'ala sebut, وَبَشِّرِ sabirin berilah berita gembira kepada orang yang bersabar. Mana nak sebut pada kita, bahagian daripada ujian ni, macam mana kita nak kena berinteraksi dengan ujian. Tak ada cara lain, melainkan dengan kita bersabar. Sama juga dengan, dengan keadaan kita sekarang ni. Keadaan penyakit-penyakit ni, yang semalam kalau kita tengok, peningkatan yang luar biasa sampai seribu lebih. Okay. Dan, kita masih lagi belum keluar daripada suasana ataupun keadaan ni antara benda yang diperuntukkan ataupun sifat keadaan yang perlu ada bagi seorang manusia bila mana berhadapan dengan keadaan ni khususnya orang Islam tak ada benda lain melainkan sabar sebab tu kalau tengok ada sebahagian orang dia tidak sabar bila mana dia tak sabar dia akan melihat benda-benda ujian yang berlaku ni sebagai ataupun dia lihat macam mana nak keluar dengan cepat sebab tu kalau tengok sebahagian kita bila mana dia tak sabar dia akan cari mana-mana poin yang menunjukkan Tidak sabar Antaranya kalau kita tengok Ni Saya nak sebut juga lah Iaitu bila mana Beradalah keadaan Covid lagu ni, ni Antara benda yang orang duk sibuk Ataupun duk bising 2-3 hari ni Ialah tentang Penjarakan sah dalam salat ni. Orang tak sabar Orang kata Adalah sebahagian agamawan pun yang bercakap Maknanya inilah benda yang tidak waris daripada apa yang disebutkan ataupun apa yang dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Maknanya dalam dalam zaman Nabi kalau berlaku pun, kalau berlaku, tak ada penjarakan sah. Sama ada tak salat terus. Maknanya salat di rumah tu saja yang ada. Okay. Dan ramai orang yang tak sabar yang minta supaya dirapatkan. Supaya didekatkan. Alasannya sebab apa? Sebab luar pada salat ni, orang dah tak peduli dah dengan SOP ni. Hakikatnya kalau tengok SOP tu ada je cuma orang tak ikut. Setakat ni yang boleh ikut masjid eh. Kalau masjid tak ikut, tak ada SOP tu. Hanya hanya tertulis atas kertas saja. Okey. Kalau di masjid tidak ikut, mana tempat lain? Selesai, tak ada. Sekarang ni tempat lain dah selesai dah. Di pasar raya ke di mana-mana, di kedai ke orang tak ikut sangat. Okey. Sekarang ni yang duk ikut masjid saja ataupun sebahagian tempat-tempat ibadah. Tu pun ada orang petikai, tanya solat fardu saja yang jarak-jarak, tanya solat jenazah dekat balik kan sebahagian masjid mungkin ada uh, kematian musim-musim ni jadi dekat balik okey tapi SOP-nya kekal sebenarnya okey ini ketidak sabaran sebab tu ada sebahagian orang dia cepat nak kata benda ni konspirasi saja ada orang cepat nak kata lagu tu lah. okey saya tak nak hurai bab konspirasi tu cuma saya nak hurai antara sebab conclusion tu boleh keluar ialah sebab kurang sabar kalau kita sabar kalau kita tengok apa yang para ulama beri panduannya kita akan nampak benda ni sebagai bab yang kita kena tak cakap. Hari ni kita tak boleh tahan orang supaya tak cakap. Akan ramai orang yang nak cakap. Kalau kita tengok Al-Imam Ibnu Hajar, dia pernah tulis satu kitab nama dia Fadl Ta'un. Kelebihan kena penyakit ta'un. Penyakit ni mana ada kelebihan. Tapi nak sebut pada kita sikap bila mana berlaku. Ibnu Hajar bila mana berlaku saja wabak ta'un pada sekitar tahun uh, kurun yang ke-7 hijrah zaman dia hidup lah. berlaku wabak ta'un di Tanah Suci di Mekah dan juga di sebahagian tempat di Hijaz ni sehingga menyebabkan Ibnu Hajar kematian dua orang anak dia dengan sebab penyakit tu dan dia kata pada waktu tu tidak berlaku salat jemaah di masjid dengan sebab penyakit ni Cuma tak ada lah penjarakan pada waktu tu. Okay. Cuma nak sebut pada kita, yang didudukkan dalam kitab dia Fadlul ni ialah bersabar dan tidak memberi apa-apa apa-apa apa, -apa, apa, -apa oh kata apa? Ulasan. Ulasan-ulasan yang menunjukkan tak sabar. Okay. Cuma sekarang ni, itu saja yang kita ada. Pilihan apa lagi yang kita ada selain pada pilihan tu? Okay. Kemudian pada ayat 156, Allah Ta'ala sebut Al-lazina iza musibah orang-orang yang bila mana terkena musibah mereka pun berkata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kami ini milik Allah dan kepadanya lah kami akan kembali itu ucapan orang-orang yang sabar itu ucapan orang-orang yang beriman itu ucapan orang-orang yang ada nilai-nilai Islam dalam diri dia okay. kemudian Allah Taala sebut natijah daripada orang yang kena musibah dia sebut benda tu dan dia berdoa dengan doa yang dah kita sebut tadi Allahumma jurni fi musibati wa khluf li khairan minha ya Allah berilah pahala kepadaku dan gantilah untukku dengan yang lebih baik daripada musibahku apa yang dia dapat ayat 157 Allah Taala kata ulaika alaihim salawatun mir rabbihim mereka ini akan dilimpahi diliputi dengan rahmat kehidupan dia wa ulaika humul muhtadun dan mereka ini akan sentiasa berada dalam keadaan diberi hidayah. Okay. Ayat ni kalau kita tengok, dia turun sebab apa? Sebab ada satu peristiwa yang berlaku pada zaman Nabi. Asbabun nuzul bagi ayat ni ialah kematian Abu Salamah. Kalau kita tengok, Abu Salamah ni salah seorang sahabat Nabi yang mempunyai seorang isteri namanya Ummu Salamah. Ummu Salamah ni salah seorang juga isteri Nabi. Nanti kita cerita yang tu. Ni nak cerita yang bahagian ni dulu. Abu Salamah seorang sahabat Nabi yang yang bersama dengan Nabi dalam setengah siri peperangan. Dia mengikuti Nabi dan para sahabat dalam perang Uhud. Dia ikut Nabi dan para sahabat perang Uhud. Perang Badar, perang yang pertama berlaku pada bulan Ramadan. Setahun lepas pada tu berlaku perang Uhud. Di Medan Uhud. Di Madinah tu sedih. Okey. Bila mana berlaku perang Uhud, kita pun tahu, kita pun baca sirah bahawa senyap perang Uhud ni tidak menyebelahi kepada orang Islam. Maksudnya kemenangan tu dapat bagi golongan musyrik Mekah. Okay. Jadi ramai sebahagian sahabat Nabi ni yang yang wafat ataupun yang mati syahid. Antaranya pak saudara Nabi Hamzah bin Abdul Muttalib dan juga 70 orang sahabat yang lain lah. 69 sahabat yang lain. 70 70 dan 60 lebih sahabat. Yang mana kau tengok perkuburan syuhada Uhud sampai hari ini pun dok ada dekat dengan bukit Uhud tu Abu Salamah salah seorang yang menyertai perang Uhud dia join perang Uhud dan dia antara sahabat Nabi yang tercedera teruk teruk dia cedera okey tapi dia tidaklah syahid dalam perang tu dia sempat balik ke Madinah sempat berubat tapi tak sempat sembuh dan akhirnya dia meninggal dunia dengan sebab kecederaan dalam perang Uhud itu riwayat sebut bila mana dia meninggal dunia, para sahabat pun beritahu kematian ataupun kewafatan dia pada Nabi. Bila mana sahabat beritahu pada Nabi, Nabi pun pergilah ke rumah Abu Salamah ni. Sebelum tu, Nabi telah berdoa dengan doa yang besar ataupun doa yang kita boleh ikut cara Nabi berdoa ni bila mana kita dengar kematian. Bila mana sahabat beritahu Abu Salamah meninggal dunia, Maka Nabi pun berdoa, Allahumma ghafir li Abi Salamah. Ya Allah ampunilah Abu Salamah. Warfa' darajatahu fi illiyin. Dan angkatlah kedudukannya di satu tempat namanya illiyin. Ini dalam Quran ada sebut. Illiyin ialah tempat berkumpulnya ruh-ruh yang baik. Okay. Jadi kita pun bila mana dengar kematian, kita boleh berdoa dengan doa tu. Mana-mana kawan kita, orang Korea kita yang meninggal, anak Korea kita yang meninggal. Kita boleh doa. Allahumma ghafir nama kawan tu. Warfa' darajatahu fi illiyin. Itu antara sunnah dia. Maka Nabi pun gilah ke rumah Abu Salamah. Dan bila mana Nabi sampai di rumah Abu Salamah, Nabi tengok Ummu Salamah. Isteri kepada Abu Salamah ni, dia macam tak boleh terima apa yang telah terjadi iaitu kematian suami dia yang dia sayangi. Dan kalau kita tengok Abu Salamah dan Ummu Salamah ni antara pasangan yang sangat-sangat mesra. Sebab tu ada riwayat walaupun riwayat ni taklah sampai pada darjat sahih, ada yang nilai sebagai hasan dan sebagainya. Yaitu cerita Abu Salamah dan Ummu Salamah. Ummu Salamah ni di mata dia dia tak nampak dah mana lelaki yang paling baik melainkan Abu Salamah sahaja di mata dia. Sehingga sayangnya dia pada Abu Salamah ni, dia pernah buat satu surat dengan Abu Salamah. Surat perjanjian. Dalam surat tu, isi dia, isi kandungan perjanjian tu berbunyi, Sekiranya Abu Salamah meninggal dunia, Sekiranya Abu Salamah meninggal dunia, Ummu Salamah tak akan kahwin dengan mana-mana lelaki. Dan sekiranya Ummu Salamah meninggal dunia juga, Yang ni dia lah. Okay. Abu Salamah pun tak boleh kahwin dengan mana-mana perempuan. Ha, perjanjian tu. Mana nak minta tanda tangan lah. Perjanjian ni. Abu Salamah, dia tengok isi perjanjian tu, dia kata, tak ayah kot buat perjanjian ni. Dia sebut lagu tu bukan dia ada plan nak kahwin dua ataupun nak kahwin lepas kawan tu mati. Ada orang dia, dia pangkah awal-awal sebab ada plan besar lagi. Okay. Tapi Abu Salamah, plan dia apa, ataupun apa dia beritahu, dia kata tak payahlah. Tak payah buat. Kita ganti dengan doa kebaikan. Antara doanya, dia kata, sekiranya Abu Salamah meninggal dulu, semoga tempat aku ni diganti dengan orang yang lebih baik pada aku. Itu doa Abu Salamah. Okay. Tapi dia tak sambung doa dia. Dan sekiranya Ummu Salamah mati dulu, supaya tempat Ummu Salamah ni ganti dengan lebih baik. Kalau dia berdoa, bergaduh lah waktu tu. Ha, dia tak berdoa. Dia doa bahagian dia je. Ha, pandai jugalah Abu Salamah ni. Dia tak sambung doa tu lebih-lebih. Jadi Ummu Salamah okey dengan doa tu. Okey. Bila mana Nabi tengok Ummu Salamah dia, dia macam tak boleh terima, Nabi pun kata kepada Ummu Salamah, "Isbiri, sabarlah kamu di atas kematian ini dan berdoalah dengan doa, "Allahumma jurni fi musibati wa li khairan minha." Ya Allah, Engkau beri pahala terhadap musibah ni dan ganti musibah ni dengan lebih baik daripada apa yang telah ditetapkan ni." Ummu Salamah membaca doa ni dalam keadaan Ikut arahan sahaja. Bukan mengharapkan sesuatu. Sebab dia memang nampak di mata dia, tak ada orang lain dah. Melainkan, Abu Salamah, semata-mata. Bila mana, umur Salamah dah jadi janda. Maka, Nabi SAW kesian tengok umur Salamah. Sebab umur Salamah ni, ramai anak. Dia ada beberapa orang anak yang kecil lagi. Okey. Maka, Nabi pun kata kepada sebahagian para sahabat, siapa-siapa yang nak kebaikan, kahwilah dengan umur Salamah. Yang nakkan kebaikan. Nakkan sesuatu. Okey. Sebahagian sahabat nampak apa yang Nabi sebut tu. Maka antara sahabat yang awal pergi minta Ummu Salamah ni ialah Umar Al-Khattab. Paling awal minta. Tuan-tuan boleh bayang Umar minta. Umar ni bukan sembarangan punya lelaki. Waktu ni pun Nabi duk sebut dah. Umar ni ni syaitan takut. Waktu ni pun Nabi duk sebut dah. Umar ni kalau ada Nabi, dialah yang jadi Nabi. Dia pergi jumpa Ummu Salamah minta untuk kahwin. Umur Salamah reject. Tonton boleh bayang Umur Salamah reject ahli syurga. Bukan reject pegawai tinggi. Ahli syurga. Okey. Umar beritahu pada Abu Bakar, aku tak dapat kahwin dengan dia, tak dapat bina. Kamu pergi. Abu Bakar try. Abu Bakar lagi hebat. Banyak hadis tentang fadilat Abu Bakar. Abu Bakar pergi reject juga. Dua ahli syurga dia reject. Sehinggalah benda ni sampai di telinga Nabi. Saya mudah cerita saja pagi ni dalam masa yang ada ni. Nabi pergi minta. Okay. Bila mana Nabi pergi minta, pertama dia teringat doa dia dengan Abu Salamah dulu. Abu Salamah kata, sekiranya aku mati tempat ni diganti dengan orang lebih baik. Sekarang ni sebaik-baik manusia nak duduk tempat tu. Okay. Dia macam berat nak terima peringkat awal. Dia sebut, "Ya Rasulullah, aku bukan tak mau kawin." Cuma ada beberapa benda yang menghalang aku untuk aku terima tawaran ni. Okay. Nabi pun tanya apa halangan tu. Okay. Yang pertama ummu Salamah kata dia dah berumur. Dia bukan lagi wanita yang 30-an, dia dah 40 lebih dah, nak dekat 50. Okay. Yang kedua dia kata dia ramai anak. Dia takut dia kahwin, suami dia rasa terbeban dengan ramai anak ni. Dan yang ketiga, dia sangat kuat cemburu. Dia tak boleh tengok pasangan dia ada pasangan lain ataupun ada isteri lain. Nabi kata, kalau kamu beri alasan tua, maka aku juga orang yang dah berumur dah tu. Nabi pun dah 40 lebih, dekat 50 dah. Okay. Dan Nabi kata, sekiranya kamu beri alasan ramai anak, aku pun ada isteri yang ada, anak-anak, dan aku urus dengan baik. Sekiranya kamu mengatakan alasan, kamu ni cemburu, aku akan doa pada Tuhan supaya diangkat ke cemburuan tu, kamu tak ada masalah. Okay. Dia dengar perkataan tu dia pun terima. Dia pun terima uh, pinangan Nabi dan dia kahwin dengan Nabi. Dan riwayat sebut umur salamah antara isteri Nabi yang okey bila mana tengok Nabi ni balik rumah orang ni balik rumah orang ni dia tak macam Aisyah. Okay. Mana dia tak ada masalah. Dia tak rasa uh, cemburu, dia tak rasa dia ada orang lebih pada dia tak ada. Okay. Dan dia berpuhatilah jadi doa ni sesuai dibaca untuk janda-janda dari segi asalnya lah. Ha, janda dulu kena baca. Okay. <tapi, Tapi nak beritahu pada kita, janda tak baca doa ni tu lambat kahwin tu. Okay. <tapi <tapi nak sebutnya bahawasanya, doa ni asal untuk musibah. Apa-apa saja musibah yang berlaku dalam hidup, kita bacalah doa ni. Okay. Cuma nak beritahu pada kita, dari segi cerita asalnya, ialah cerita matinya Abu Salamah. Ha, dan betapa kesalnya Ummu Salamah ni macam macam tak ada hari esok dah sehinggalah tempat dia diganti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tak ada kata lain dah takkan nak kata Abu Salamah lagi baik pada Nabi sebab Nabi ni kemuncak lelaki ataupun orang yang paling baik cuma nak sebut pada kita dalam bab isteri Nabi ni ada dua dua orang isteri Nabi satu Aisyah satu Ummu Salamah okey Aisyah radhiyallahu anha isteri Nabi yang muda yang perangai ataupun sifat muda dia tu jelas. Dia ada kecemburuan yang tinggi. Dia orang kata apa suka ajak Nabi buat benda-benda yang menunjukkan dia muda. Sebab tu riwayat sebut dia dia ajak Nabi lumba lari apa semua. Dan dia juga seorang perempuan yang kreatif dan juga kritis pemikiran dia. Sebab tu kalau tengok bila mana uh, terbunuhnya Uthman bin Affan. Dia antara yang mengetuai peperangan. Peperangan Jamal. Dia bukan nak perang. Dia nak pergi tanya Ali bin Abi Talib saja sebenarnya. Okay. Tapi dengan sebab kedua-dua kumpulan ni, kumpulan Ali dengan kumpulan Aisyah radhiyallahu anha ni dah ada golongan munafik yang menyusup masuk sehingga berlaku silap faham, miscommunication, maka berlaku peperangan. Berlaku peperangan tu. Okey. Cuma nak sebut satu orang perempuan yang hebat boleh menjadi orang kata apa? Benda ataupun satu orang yang mempengaruhi orang Untuk turut fikir sama Ini bukan perempuan yang biasa-biasa okay. Sebab tu kalau tengok Nabi SAW Ialah seorang lelaki yang ramai isteri okay. Yang kedua Dalam keadaan Nabi itu ramai isteri Tidak ada pun pengaduan daripada isteri-isteri ini Rasa tak puas hati dengan apa yang Nabi buat Melainkan selepas Nabi wafat Semuanya cerita tentang kebaikan Maknanya payahlah nak jadi macam Nabi ni Memang payah pun hakikatnya okay. Dan nak sebutnya Nabi bukan hanya meletakkan Istrinya di rumah semata-mata Hanya jadi Rabbatul Bait ataupun Suri rumah Sehingga tak fikirlah dunia luar ni Nabi berjaya menjadikan Sebahagian isteri Nabi Antara mereka yang boleh beri ilmu Umur Salamah antara isteri Nabi Walaupun dia dah agak tua Dia mewarisi sebahagian besar pada ilmu Nabi Sebab tu banyak juga hadis kalau kita tengok Riwayat pada umur Salamah sempat hidup dengan nabi dan sempat ambil banyak benda daripada daripada nabi. Sama juga dengan Aisyah. Aisyah bukan setakat alim tapi dia juga apa kata apa? ambil tahu tentang isu semasa ni. Dia bukan hanya menjadi seorang perempuan yang duduk diam, tak peduli, ikutlah nak mati Uthman ke, nak mati apa. Yang penting kita nak tahu khalifah nak kena ada, tak. Dia tetap juga melihat ada benda-benda yang khalifah kena selesai sebelum cakap tentang pemerintahan iaitu tentang pembunuhan Osman bin Affan. Nak sebutnya Nabi telah melahirkan perempuan yang baik. Bukanlah dengan zaman Nabi itu menyebabkan perempuan hanya terkurung dalam satu keadaan saja. Tak. Okay. Jadi itu cerita asal. Kita tengok pengajaran daripada hadis yang disebutkan oleh penulis. Dia kata yang pertama, musibah itu pasti berlaku kepada manusia sama ada muslim ataupun tidak. Setiap insan pasti akan merasa kesakitan, kesedihan dan kesusahan. Sebab tu ada satu hadis riwayat Ahmad riwayat Imam Ahmad dalam kitabnya Musnad Ahmad. Nabi kata, perumpamaan orang beriman ialah seperti sebatang pokok yang muda yang ditiup oleh angin dan dia akan respon dengan angin yang kena pada dia. Mana dia akan ke kiri, ke kanan. Dan sampai keadaan dia akan tegak. Lalu Nabi kata perumpamaan orang kafir pula ialah seperti pokok yang teras dia tu kemas, Kerah. Kena angin pun tak bergoyang. Sehinggalah Tuhan balikkan pokok tu. Perumpamaan tu, hadis tu nak cerita pada kita apa? Perumpamaan kehidupan orang beriman, pasti akan lalui ujian. Kalau kita nak cari, flow kehidupan tak kena ujian, tak ada. Nah, ha, maknanya hadis ni nak beritahu pada kita, kita tunggu masa, kita akan diuji. Sebab ujian tu ialah untuk mengangkat kedudukan dan juga darjat. Tetapi musibah yang Allah berikan kepada mukmin itu, pasti terkandung banyak hikmah. Berikut antara hikmah di sebalik musibah. Berasa diri lemah dan hanya bergantung harap kepada bantuan Allah. Oleh itu, kita digalakkan membaca lafaz inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kita daripada Allah dan kepadanya kita akan kembali. Nak sebut pada kita, ujian yang berlaku pasti akan ada hikmah. Cerita tentang hikmah di sebalik ujian ni dia benda yang besar dan benda yang luas. Sebab tu kalau kita tengok, hikmah-hikmah ni dia banyak kena pada kira satu benda kita nampak baru satu surface satu selapis baru oh. tapi di sana dia akan ada hikmah jangka panjang hikmah yang dekat benda ni sangat-sangat orang kata apa luar biasa benda yang bersifat kita tak tahu sebab tu kalau kita tengok benda yang berlaku dalam hidup kita ni dia tidak ada istilah kebetulan malaikat semuanya telah dirancang oleh Allah Taala dan ada benda yang Tuhan rancang untuk kita Cuma kita rancanglah bahagian kita dengan kadar fikir kita ni kita rancang. Tapi di sana Tuhan merancang dengan lebih baik lagi. Nah, itu benda yang kita kena ada dan kita kena tahu. Dan cara fikir orang beriman ni ialah dengan cara tu lah. Akan mengekalkan dia ni sentiasa rasa positif. Okay. Lafaz ini mengisyaratkan bahawa sebesar mana pun pangkat manusia dan kedudukannya. Dia tetap lemah dan tidak berdaya. Apabila berdepan dengan musibah yang datang daripada Allah. Lafaz ini menyedarkan seseorang tentang kedaifannya apabila berhadapan dengan musibah. Tak kiralah orang tu kaya mana, tak kiralah orang tu miskin ke, musibah akan tak datang. Dia akan pasti diuji. Orang kaya ada ujian dia, orang miskin pun ada ujian dia. Seruhnya musibah menyucikan dosa yang dilakukan oleh seseorang. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza aradallahu bi'abdihi alkhayra" ajjala lahu al-uqubata fid dunya wa idza arada Allahu bi 'abdihi asyarra amsaka 'anhu bi dhanbihi hatta yuwafiya bihi yawm al-qiyamah Apabila Allah menghendaki kebaikan pada hambanya, dia akan segerakan balasannya di dunia. Dan apabila Allah menghendaki padanya, pada hambanya keburukan, dia akan tangguhkan balasan dosanya sehingga dia dibawa di hari kiamat. Hadis riwayat termiri. Hadis ni beritahu kepada kita, bila mana berlaku musibah, Allah Ta'ala ingin bersihkan seseorang tu. Dan Allah Ta'ala, dia tahan musibah berlaku pada satu orang. Tujuan ialah untuk bawa segala dosa yang dia lakukan tu di hari kiamat. Okay. Tapi kita kena faham lah, bila mana kita jumpa satu orang, yang hidup dia ni cerita sedih tak banyak. Tak banyak sangat Tuhan uji. Dia tu Muslim lah kawan kita, main semayang masjid kat. Jangan kita kata, mu ni banyak dosa tu. Tuhan jadi... Orang kata apa tak beri mu ujian banyak. Tak boleh kata lagu tu. Sebab di sana ada hadis Nabi kata ada sebahagian hamba-hamba Tuhan ni Tuhan himpunkan dia kebaikan. Lahir-lahir anak orang kaya. Anak orang kaya bukan anak orang kaya yang jahat, anak orang kaya yang baik. Okey. Hidup kehidupan okey, belajar semua okey. Tak ada masalah apa boleh hidup. Okey. Lepas pada selesai dia belajar, dia dapat pasangan okey, dia dapat zuriat yang okey, dia pun berkembang. Ada orang yang flow dia lagu tu. Tak ada apa. Tak ada apa cerita sedih. Kalau ada pun sikit-sikitnya tak ada teruk sangat. Okey. Orang macam ni Nabi kata telah berhimpun padanya segala kebaikan dalam hidup. Hadis-hadis ni tujuan dia nak bagi semangat pada kita, bukan tujuan untuk check. Oh, dia ni tak kena uji tahun ni. Tanam padi, ribut sakan. Padi dia elok. Kita berkata mesti tipu eh. Ah ha, tu tak boleh. Ha. Tengok satu orang tak kena uji, kita berkata, mesti tipu, mesti dia ada something, mesti dia ada dosa yang teruk. Okay. Tak boleh. Sebab ini hanyalah nak sebut ubah cara fikir. Cara fikir kita. Bukan tengok orang, kita nak start hukum. Ini kesilapan dalam baca hadis macam ni. Baca hadis macam ni, ada orang, dia jadikan hadis ni nak hukum orang. Okay. Tapi baca hadis ni lah untuk beri semangat. Maksudnya untuk beri sabat, rasa teguh, rasa bersemangat. Itu saja. Ini bukan hadis-hadis hukum ni. Okay. Musibah ini juga akan mengangkat darjat seseorang. Oleh kerana itu, para ambiak diuji oleh Allah sepanjang kehidupan mereka. Ujian itu pula tidak melemahkan mereka. Sebaliknya menguatkan lagi keazaman mereka untuk berjuang menegakkan agama. Ia tidak terhad kepada para nabi sahaja. Bahkan setiap mukmin yang diuji akan diangkat darjatnya. Jika dia sabar dengan musibah yang menimpanya. Sabda Nabi SAW. Ma yasibul mu'mina min shawkatin fama fawqaha illa rafa'ahu Allahu biha darajatan aw hatta 'anhu biha khati'ah. Tidak ada yang menimpa mukmin daripada duri atau yang lebih dahsyat daripadanya melainkan Allah akan mengangkat darjatnya. Maknanya Nabi sebutlah hadis riwayat Muslim ni sehingga satu benda kecil yang menyakiti kita. Itunya itu itulah bahagian daripada penyucian dosa yang Tuhan nak beri. Maknanya kita kena apa-apa benda yang menyakitkan Walaupun benda tu kecil Ianya sebenarnya adalah satu penyucian Menjadikan manusia sentiasa muhasabah diri Atas segala dosa dan maksiat yang dilakukan Musibah yang turun memberi peringatan kepada mukmin Untuk menginsafi diri dan kembali ke jalan yang benar Musibah juga menjadikan kita bertanya diri sendiri Adakah kita beriman selama ini kerana kefahaman yang mendalam terhadap hakikat iman yang subur dalam jiwa atau kerana ikut-ikutan atau keselesaan yang kita dapat. Ini antara hikmah yang dicapai dalam peristiwa kekalahan tentera muslimin di medan Uhud. Allah ingin menguji iman mereka. Jadi nak sebut pada kita, ujian ialah untuk menguji iman. Kalau kita tengok, kalau kita ambil sirah Nabi lah. Nabi perang, perang, perang. Tak ada satu siri peperangan pun Nabi ni kalah. Apa akan jadi? akan menyebabkan orang Islam ni dia akan sentiasa berada dalam zon selesa dia akan rasa macam Tuhan akan tolong kita macam-macam mana pun okay. sehinggalah Tuhan nak tunjukkan kepada kita bahawasanya ada satu siri peperangan perang Uhud ni kalah perancangan tu hebat perang Uhud ni kalau kita tengok Nabi punya persiapan lagi orang kata apa lagi baik berbanding perang perang badan Riwayat sebut Nabi pakai dua baju besi. Bukan Nabi pakai satu. Nabi pakai dua. Maknanya persiapan yang Nabi buat tu lagi terperinci ataupun lagi baik. Nabi pakai baju besi yang lagi tertutup. Okay. Cuma nak tunjuk pada kita tentang bak manusia ni dia dia kena tahu kadar dia. Dia kena tahu kadar dia. Dan dia kena terima bahawasanya ini ialah bahagian daripada ketentuan Tuhan terperinci mana pun kita buat kita akan kena sampai masa dan nak tunjuk pada kita kebesaran Tuhan melebihi daripada apa yang kamu rancang saya nak cerita pada tuan-tuan tak nak cerita jauh cerita diri saya sendiri hari Rabu baru ni saya tak mai kuliah sini sebab isteri saya gugur okay. gugur tu gugur kali yang kedua bukan gugur kali pertama okay. usia kandungan 16 minggu gugur kali pertama dulu pun awal tahun baru ni pun 16 minggu lelaki yang ni pun lelaki bila mana tahu guru yang pertama, isteri saya dan saya sendiri pun duk buat preparation lah supaya tak berulang lagi kali yang kedua. Okay. Stress pun dah kurang sebab duduk kelih ni tak banyak tak banyak kesibukan sangat. Okay. Isteri saya pun tak ada kerja yang tetap jadi dia dia banyak masa di rumah. Okay. Berbanding zaman dia mengandung yang first dulu. Okay. Kita jaga sakal lah daripada dulu. Macam-macam. Susu apa tak beli ah uh, asid folik apa tak makan ubat apa semua makan okey nasihat apa apa saja berlaku kita akan detek awal kita akan maklum awal okay. tapi takdir tuhan menyebelahi okey jaga eh jaga memang sangat-sangat ya, jaga saya boleh katakan jaga lebih daripada daripada dulu, -dulu. okey tapi takdir tuhan dia berlaku tetap berlaku juga okey nah, maknanya sampai waktu benda tu pasti akan berlaku okay. tak dapat nak elak dan adalah orang nak cakap apa jatuh ke apa tak jatuh tak apa yang dulu pun bukan sebab jatuh pun okay. takdir Tuhan. tak rebah tak apa tak ada apa yang ni tak rebah tak apa semua selesa apa semua tapi takdir dia nak mengajar kepada kita untuk terima dan terpaksa terima itu kuasa dia tak dapat nak buat apa okay. ha, maknanya sebab macam-macamlah dua tiga hari ni ada orang tanya macam mana boleh gugur saya tak ada jawapan hitam dia tu ha. kalau orang tanya macam mana boleh gugur tak boleh nak kata apa kena tanya Tuhan balik mu tanya Tuhan okay. tak ada jawapan untuk bahagian tu okay. kalau orang tanya ke tak jaga bukan tak jaga jaga macam-macam lah kadang-kadang soalan-soalan orang ni dia kadang mengganggu saya sendiri okey lah. saya bimbang pasangan tu lah dia terganggu dengan soalan tu okey kadang-kadang soalan tu kurang cekedik sikit lah. macam mana dia boleh keluar macam mana begini macam mana begini sebab kita boleh tahu waktu scan tu jantung berenyuk lagi macam mana boleh mati Itu tak tahu dah dia nak kata apa lah okay. kita punya preparation dah kita buat tapi takdir Tuhan itu saja yang berlaku okey dan memang bila mana berlaku tu saya dah siapkan diri untuk terima apa-apa saja kemungkinan yang berlaku lah sebab kita dah ada experience. Bukan kita mengharap apa semua cuma kita mengharapkan yang baik tapi Tuhan dia lebih lagi benda tu. Ha, dia lebih. Okay. Dan saya jumpa lah sebahagian orang yang dah gugur lima kali, enam kali ada yang gugur. Okey, Orang-orang macam ni dia okey sikit lah bila mana dia hurai. Okay. Tapi orang yang tak pernah ada experience gugur ni dia tanya tu macam tak boleh terima takdir pun ada. Dia pula runsing lebih daripada kita yang kena dia ada orang lagu tu. Macam mana? Dia dia tolong rungsing bagi kita. Okay. Cuma nak beritahu, musibah ialah musibah. Musibah ni kalau tengok perkataan musibah, sabah, asabah. Terkena. Maksudnya terkena. Terkena ni apa? Dah nak kena. Tak boleh nak kata apa. Macam kita, kita bawa kereta. Kita jaga elok, kita beri signal. Orang yang langgar kita. Bukan kita yang buat pasal. Kita pun pening. Macam mana aku kena? Double line aku tak potong. Saya nak beri ibarat lagu tu lah. Okay. Kita duk jaga macam-macam. Tapi kena juga. Macam orang yang kena covid positif apa semua ni. Dia jaga bukan yang sambil lewa. Adalah dua tiga orang mangkuk yang tak jaga. Cuma nak nak, nak sebut pada kita. <laughs> Ada orang yang jaga. Ada orang yang jaga. Dia pun pening macam mana. Cuma Tuhan dia nak uji. Waktu kena tu lah. Dia akan fikir macam-macam. Macam mana aku boleh kena? Kalau dia tak boleh kawal waktu tu, waktu tu akan merosakkan dia. Dia akan fikir apa? Tuhan, Tuhan rancang apa begini, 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 begini. Ini benda yang berkait dengan keimanan. Sebab tu, isu sekarang ni orang nak bunuh diri, orang nak, orang kata apa? Orang macam-macam lah, orang stres apa semua. Ialah bila mana terkena yang mula-mula tu. Dia tak boleh nak kawal diri. Macam umur salamah, dia kena mula-mula tu, dia nampak, habis dah aku suami aku dah meninggal. Maknanya seakan akan gelap dah masa depan ni. Sehingga Tuhan keluarkan sinar yang paling terbaik iaitu rasul jadi. Jadi jadi suami kamu. Tidak ada kata lain melainkan satu benda yang besar. Jadi itu benda yang kita boleh tengok daripada bab musibah ni ialah benda yang sangat-sangat luar daripada kawalan kita. Sebab tu dia ada bab dalam agama ni bila mana ada musibah ada ucapan yang kita kena sebut. Okay. Nak sebut pada kita apa? Nak sebut pada kita bahawa sebenarnya ianya tak dapat dijangka. Bukanlah kita minta musibah. Nabi larang kita minta musibah. Okay. Cuma nak sebut pada kita, kita kena ada persediaan untuk menghadapi benda tu. Sebab benda ni, dia ada kebaikan juga pada pada diri kita kalau kita dapat kawal. Tapi dia juga boleh menjadi permulaan keburukan kalau tak boleh kawal musibah tu. Okay. Jadi, Setiap musibah yang berlaku ketentuan daripada Allah Azza wa Jalla sebab ada orang bila mana kita jawab lagu ni dia tak puas hati dia rasa macam eh tak kena ha. kalau cuai bab lain contoh kita memang cuai dah kita memang cuai lalu kena ha. yang tu padanlah dengan kecuaian tu okey tapi kalau kita jaga lalu kena ha. yang keadaan macam ni agak rumit sikit mana yang ada orang yang tak puas hati dia macam nak fikir dia terbawa-bawa dengan pemikiran dia dan dia boleh pergi kepada macam tak boleh terima takdir okay. cuma nak sebut pada kita inilah bab yang manusia kena tahu dan semua orang atas dunia pun kena terima benda ni prepare macam mana pun sampai waktu kena kena tengok orang-orang syariah harta banyak simpan duk ingat tujuh keturunan dah boleh rasa ni sekali mari perang habis bukan kata keturunan tujuh keturunan pertama dia pun tak sempat rasa dia duk prepare duk doa angan-angan ni sekian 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 tapi itulah nak sebut Manusia Ianya ialah manusia Saya ada tengok dua tiga hari ni Satu video Ada satu uh, Al-Wali Al-Amirul Wali Ini salah satu Salah seorang Orang uh, kata apa uh, Keturunan Raja Saudi Muda lah Al-Wali ni muda lagi Al-Amir Prince lah okay. Dia ni accident pada umur 18 Pada tahun 2000 2005 dia accident dia koma sampai sekarang ni Tuan-tuan boleh bayang 2005 Sampai 2020 Koma lagi 15 tahun koma Video tu tunjuk Dia bergerak Dalam koma 15 tahun tu Dia bergerak sekali Ayah dia ni sakan tu Ingat anak dia boleh bangun Okay Cuma nak sebut pada kita Orang kaya Orang kaya Keturunan sa'ud juga lah Kaya Dia tak ada masalah nak bayar Bil Bil hospital tu 15 tahun dia boleh bayar Okay Cuma nak beritahu dia nak satu benda yang lebih besar iaitu anak dia bangun dan hidup. Tuan-tuan boleh bayang. Dia koma umur 18 kan ni umur berapa dah? 15 tahun dah. Okay. Cuma nak sebut pada kita itu bahagian pada ujian ni dia tak boleh nak nak buat apa. Walaupun dia kaya, dia bayar macam-macam. Dia bawa berubah macam-macam. Tapi dia orang kaya, dia tak boleh buat apa terhadap terhadap ujian tu. Takat dia boleh bayar, boleh belilah katil baik sikit pada orang lain yang sakit. Okey. Tapi adakah si sakit tu boleh keluar pada kesakitan ni tak keluar juga. Ya. Okay. Itu ketentuan Tuhan yang kita kena terima dan benda ni kita kena kita kena yakin dia pasti berlaku. Cuma kita tak mintalah benda-benda yang menyusahkan kita. Kita minta supaya Tuhan kalau uji kita, kita diisi dengan kesabaran. Itu saja. Okay. Jadi setakat itu saja perkongsian kita pada pagi ini. Semoga Allah Taala beri rahmat dan berkat. Subhanakallah wa Syahadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته